Johor akan melaksanakan kerja penyelenggaraan jalan persekutuan di seluruh negeri itu yang sebahagian besarnya membabitkan daerah Johor Bahru melalui peruntukan RM36.29 juta daripada kerajaan pusat. Pengurusi Jawatankuasa Kerjaraya Pengangkutan dan Infrastruktur Negeri Muhammad Solihan Badri berkata, sejumlah RM12.1 juta diperuntukkan bagi penyelenggaraan jalan persekutuan di daerah Johor Bahru manakala bakinya untuk daerah-daerah lain. Bagi daerah Johor Bahru, jalan terbabit ialah di Lebuh Raya Pasir Gudang membabitkan seksyen 16 hingga 23 iaitu persimpangan Pelentong Seri Alam, seksyen 10 hingga 12 di persimpangan Taman Perindustrian Terbrau Taman Daya, seksyen 0 hingga 2 di Tol Perling sehingga Susur Skudai dengan keseluruhan kos sebanyak RM10 juta. Katanya kerja pembaikan di laluan sepanjang 11 km akan bermula 15 Februari depan selama 2 bulan dengan satu lorong ditutup. Dari itu kita juga akan melakukan penambahbaikan atau repair jalan di jambatan Penggeli yang baru-baru ini saya ke sana rosak akibat banjir, peruntukan RM400,000.